8 8 10 9 7 10 4 2 1 10 10 9 1 6 5 4 6 10 Ten. Wow, deep, deep, people. One. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Ten. Eight. Nine. Ten. Nine. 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 Eight. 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 Ten. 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 Out. Nine. Ten. That do that do that. That it do it. F. C. J. F. T. N. F. N. X. Q. F. G. F. A. A. C. F. I am a letter F. Whoa, whoa. I am a letter F. F. R. Wee-hoo!
G. R. G. Frog. Mm-hmm.